Bandar-bandar yang kian berkembang pesat merupakan faktor utama peningkatan pembangunan bangunan tinggi akibat kekurangan tanah dan juga persaingan untuk perkembangan ekonomi sesebuah negara. Fungsi dan cara pembinaan bangunan tinggi ini juga berubah mengikut peredaran masa, termasuklah dari segi kos, bahan-bahan binaan dan juga reka bentuk. Jika 20 tahun yang lalu, Amerika Utara mempunyai hampir 75% bangunan tertinggi di dunia, tetapi kini ianya telah beralih ke benua Asia. Kos pembinaan bangunan-bangunan ini juga telah meningkat kerana kerumitan pendekatan kejuruteraan yang diperlukan untuk menjadikannya lebih tinggi dan lebih tinggi lagi. Di Malaysia sendiri, kita dapat lihat bahawa hampir setiap tahun ada pembinaan bangunan pencakar langit yang baru. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa bangunan-bangunan pencakar langit ini lebih banyak dibina di negara-negara Asia. Teruskan menonton. Pertumbuhan ekonomi yang pesat digabungkan dengan peningkatan dalam perjalanan perniagaan antarabangsa, ditambah pula dengan penduduk kelas pertengahan yang semakin ramai, akan terus meningkatkan permintaan untuk pembangunan mewah dan bangunan-bangunan pencakar langit. Faktor kekurangan tanah juga menjadi punca utama bagi pembinaan bangunan-bangunan tinggi ini supaya dapat menampung lebih banyak unit kediaman dalam satu unit tanah yang bersaiz kecil. Sejak bangunan pencakar langit pertama dibina pada tahun 1880-an, bangunan tinggi adalah cara sesebuah negara itu mengumumkan kedatangannya ke pentas dunia. Didorong oleh ekonomi yang pesat membangun dan penduduk bandar yang terus berkembang, negara-negara Asia telah banyak membina bangunan pencakar langit dalam tempoh kebelakangan ini berbanding yang dilakukan oleh Amerika Syarikat sepanjang abad ke-20. Menurut data, sekitar 60% bangunan pencakar langit yang ketinggiannya melebihi ketinggian 300 meter terletak di Asia. Daya tarikan untuk membina bangunan pencakar langit juga dilihat semakin meningkat apabila pemaju dan kerajaan melihat manfaat yang mereka bawa kepada perniagaan, rakyat, penyewa dan pembangunan bandar. Ini menjadikan bangunan pencakar langit menjadi perkara penting dalam agenda pembangunan sesebuah negara, didorong oleh pengembangan ekonomi yang pesat, persaingan antara bandar dan usaha untuk memaksimumkan nilai tanah. Bagaimanakah bangunan menjadi begitu tinggi? Sejak tahun 1960-an, bangunan tinggi telah menggunakan sistem struktur yang menggabungkan teras konkrit dan rangka tiup untuk mencapai ketinggian dan memaksimumkan ruang lantai. Bahan baru, reka bentuk pembinaan baru dan alatan digital baru telah menjadikan pembinaan pada ketinggian yang lebih tinggi boleh dilaksanakan. Bangunan di atas ketinggian 300 meter dipanggil pencakar langit, super tall, manakala bangunan jenis pencakar langit yang melebihi ketinggian 600 meter pula dipanggil bangunan mega tall. Kenapa Asia suka bangunan tinggi? Dengan lebih 7,500 bangunan pencakar langit, Asia setakat ini mempunyai bilangan bangunan pencakar langit terbesar daripada mana-mana benua. Lebih daripada 80% bangunan pencakar langit dunia berada di Asia. Kepadatan penduduk yang tinggi di negara-negara ini menjadikannya satu keperluan. Walau bagaimanapun, faktor kepadatan penduduk tidak selalu menyebabkan banyak bangunan pencakar langit. Sebagai contoh, Taiwan dan Korea Selatan mempunyai kepadatan penduduk yang sama, tetapi Korea Selatan mempunyai lebih daripada 10 kali ganda jumlah bangunan pencakar langit daripada Taiwan. Taiwan sebenarnya mempunyai bilangan bangunan tinggi yang sangat besar, tetapi sekitar 64 daripadanya melebihi 150 meter. China ialah negara yang mempunyai jumlah bangunan pencakar langit terbesar dengan sekitar 3,448 bangunan pencakar langit. 936 daripadanya terletak di wilayah Guangdong. Malah di wilayah ini mempunyai lebih banyak bangunan pencakar langit daripada Amerika Syarikat, iaitu 858. Guangdong juga terletak di bandar dengan bilangan pencakar langit terbesar di dunia, iaitu terletak di Shenzhen. Dengan 586 bangunan pencakar langit, ia mempunyai lebih sedikit daripada Hong Kong yang menduduki tempat kedua dengan 582 bangunan pencakar langit. Korea Selatan pula mempunyai bilangan bangunan pencakar langit kedua terbesar di Asia dan ketiga di dunia dengan 785 bangunan pencakar langit. Kebanyakannya terletak di bandar laut negara itu, iaitu di bandar Seoul dan Incheon. Malaysia juga mempunyai kedudukan yang agak tinggi dalam senarai bilangan bangunan pencakar langit. Kuala Lumpur adalah yang ketiga di Asia dengan sekitar 370 bangunan pencakar langit. Walaupun begitu, Malaysia bakal mempunyai bangunan kedua tertinggi di Asia, iaitu Merdeka 118 yang dijangka siap sepenuhnya akhir tahun 2022. China haramkan bangunan pencakar langit. Didorong oleh ekonomi yang pesat membangun, China telah membina lebih banyak bangunan pencakar langit dalam tempoh 30 tahun kebelakangan ini. Dengan peraturan perancangan bandar yang agak longgar dan modal kewangan yang hampir tidak terbatas, bandar-bandar di seluruh China telah berubah dari pusat wilayah kecil menjadi bandar metropolis yang padat. Namun sejak tahun lalu, kerajaan China telah membuat keputusan untuk menghentikan pertumbuhan pesat bangunan pencakar langit di negara ini.
Kementerian Perumahan dan Pembangunan Bandar telah mengeluarkan notis yang memperkenalkan langkah-langkah untuk memperkukuhkan pengurusan ciri bandar dan seni bina. Notis itu menyekat perancangan sesuka hati dan pembinaan bangunan pencakar langit serta menyatakan bahawa bangunan baru dengan ketinggian lebih daripada 500 meter tidak dibenarkan dibina. 5 bangunan tertinggi di Asia. Kelima, Lotte World Tower, Korea Selatan, 1,819 kaki. Lotte World Tower yang terletak di Korea Selatan siap dibina pada Mac 2016. Perancangan membina bangunan ini mengambil masa selama 13 tahun dan pembinaannya pula bermula pada Mac 2011. Bangunan ini mempunyai 123 tingkat dan 6 di antaranya berada di tingkat bawah. Bumbung bangunan tersebut direka khas dan dibina dengan kekuatan seperti itu untuk menahan gempa bumi dengan magnitude sehingga 9 skala Richter. 4. Ping An Finance Center, China, 1,965 kaki. Pusat kewangan antarabangsa Ping An terletak di Shenzhen mempunyai ketinggian 1,965 kaki. Bangunan ini telah dirasmikan pada tahun 2015 namun kerja-kerja pembinaan masih diteruskan sehingga tahun 2017. Bangunan ini mempunyai pusat persidangan, hotel dan terdapat juga ruang niaga di dalam sebuah pusat membeli belah mewah. Ia juga merupakan pejabat Ping An Insurance. 3. Makkah Royal Clock Tower, Arab Saudi, 1,972 kaki. Menara jam di Raja Mekah adalah bangunan ketiga tertinggi di dunia dengan ketinggian 1,972 kaki. Bangunan yang terletak di Mekah ini adalah milik kerajaan Arab Saudi. Ia merupakan sebuah hotel setinggi 120 tingkat dan telah siap dibina oleh Saudi Bin Laden Group yang merupakan firma pembinaan terbesar di Arab Saudi. Bangunan ini selesai dibina pada tahun 2012. Dimensi jam tersebut mempunyai keluasan 141 kaki persegi dan menjadikannya menara jam yang terbesar di seluruh dunia. Kedua, Shanghai Tower, China, 2073 kaki. Menara Shanghai mempunyai 121 tingkat dengan bangunan setinggi 2073 kaki. Pembinaan Menara Shanghai bermula pada tahun 2006 dan mengambil masa selama 8 tahun sebelum siap pada bulan Mac 2014. Bangunan ini juga mempunyai dek pemerhati tertinggi di dunia. Jumlah kos pembinaan bangunan ini adalah sebanyak $4.2 billion. Burj Khalifa, Dubai, 2,717 kaki. Burj Khalifa yang pada awalnya dikenali sebagai Burj Dubai merupakan menara atau bangunan paling tinggi di dunia. Dengan ketinggian setinggi 2,717 kaki dan 163 tingkat, bahan utama yang digunakan untuk membina bangunan ini ialah keluli dan konkrit. Bangunan ini merupakan projek yang dibiayai oleh Kerajaan Emirat Arab Satu untuk mengalihkan ekonomi negara tersebut dari sumber berasaskan minyak kepada salah satu pusat pelancongan dan perkhidmatan. Kesimpulannya, bandar yang kian berkembang pesat khususnya di benua Asia menjadi faktor utama peningkatan pembangunan bangunan pencakar langit. Ini juga disebabkan oleh masalah kekurangan tanah selain persaingan untuk perkembangan ekonomi sesebuah negara. Dengan adanya bangunan pencakar langit ini, ia sekaligus mampu menarik lebih ramai pelancong untuk datang ke negara tersebut dan seterusnya mampu menjana pendapatan dan meningkatkan ekonomi rakyat di negara itu. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.